Assalamualaikum tuan. Saya peserta kris emas nombor 2 untuk mengambil ujian kecergasan iaitu merangkak sehingga 20 step. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okey, terima kasih. Assalamualaikum tuan, saya peserta kris emas nombor 2 untuk mengambil ujian kecergasan iaitu memanjat pokok. Okey, terima kasih.